Hai. Hari ni saya nak bagi tutorial. Pakcik tutorial. Yelah, ada ramai kawan-kawan dekat Facebook yang tegur kata rambut saya cantik. Cik, terima kasih. Cantik sebab bun je. Ni nampak saya buat bun ni. Hair bun. Ni buat ni dibuat tanpa sebarang hair clip dan juga tanpa sebarang ikatan getah atau apa-apa. Tapi nak jadi macam ni ni, dia nasib lah. Bantu pada nasib lah. Kalau nasib baik, jadilah cantik macam ni. Cik cantik. Dia jadilah. Tapi kalau dia nasib tak baik, kadang-kadang tak jadi. Saya boleh jadi stres. So, kalau saya dah stres tu, jadi tak payahlah buat. Jadi hari ni, baik sangat. Dengan sekali simpulan sahaja, rambut saya jadi cantik macam ni. Rambut saya macam cantik. Terima kasih pada yang memberi pujian. Segala pujian bagi Allah. Okey, saya nak tunjuk. Ramai yang minta cara-cara macam mana nak buat hairband ni. Siap minta request. Saya, anda request, saya buat. Terima kasih sebab merequest. Okey, kita cuba buka. Cuba nasib-nasib jadi kita edit. Sayang pula nak buka. Tengok kalau buka kan pusing je. Memerlukan rambut yang panjang lah sebenarnya. Kalau pendek susah. Inilah pertama kali selepas semenjak berambut panjang lah first time saya boleh buat hair bun macam ni. Okay, macam ni eh. Twistkan saja. Twist, twist, twist. Pusingkan begini. Yeah. Pusingkan begini, begini, begini. Pusing je. Kata nasib ni, nasib tak baik, kita buka. Ambil rambut ni, macam ni. Part ni memang sakit. Tahanlah kesakitan itu sebab nak bagi dia ketat. So, masukkan. Maksudnya, rambut yang kita ambil tu, aduh, memang sakit. Sebab kalau tak sakit, tak ketat. So, nak cantik pasal memang sakit. So, masukkan dia, mbak. Tolak, tolak, tolak dia. Haa. Nasib saya baik. Jadi, tapi tak tahu dia kemas ke tak kemas. Tapi saya boleh rasa dia macam longgar-longgar sikit. Tu saya kata nasib tu. So, tu yang akak konjen kata. Bukan tu nasib. So, siap. Simple kan? Inilah dia. Hairband pramugari. Kan? Ni stewardess sebenarnya. Tapi tu saya kata longgar. Nasib tak baik. Awak goyang-goyang. Nanti dia jatuh. So, agak-agak kalau nak buat hairband ni. Kepala maintain. Maintain vote. Lesek lah. So boleh jadi. Cuba lesek. Kok ada yang tak dapat pick up tadi. Okay, tadi dah simple kan. Kita ambil ni, rambut yang daripada sini ni. Sure dia ketat. Kalau dia tak ketat pun dia tak boleh hold sebab dia tak guna clip. So, ouch. Tu nak tarik tu je terasa sakit. Nanti mesti dah duduk kat dalam tu. Should be okay. Okay. This is fine. Okay. Ta-da! Jumpa lagi di tips-tips yang akan ada.